Hai, saya Mevian. Sila klik like dan subscribe untuk lebih banyak video seperti ini. Ini adalah pelajaran-pelajaran yang saya sudah upload dalam YouTube. Okay. Pelajaran ini yang tinggal dua bab, dua laju dan percutan. Okay. Pelajaran ini adalah dalam tulis dalam tiga bahasa. Pelajaran ini tentang laju, masa dan jarak percutan dan yang percutan, kaitan dia. Okay. Di mana laju ialah jarak bagi dan masa. Ingat, formula ini amat penting. Laju ialah jarak bagi dengan masa. Okay. Unit laju ialah km sejam. Km, kilometer sejam. Jarak ialah laju terhadap dengan masa. Masa ialah jarak bagi dengan laju. Dan perata laju ialah jumlah jarak bagi dan jumlah masa. Okay. Bila membuat kiraan, biar dalam pecahan, jangan tukar kepada desimal. Okay. Kerana, okay, tengok, kalau 30 minit ialah 30 minit bagi 60 jam. Kalau tukar ke desimal jadi 0.583333333. Okay. Percutan. Percutannya perubahan masa bagi dan perubahan laju bagi dan masa. Okay. Perubahan laju ialah laju akhir tolak dengan laju awal. Unit untuk laju ialah kilometer sejam ataupun minit sesaat. Kilometer jam kuasa negatif 2. Kalau jawapannya negatif, maksudnya ialah ni percutan. Kalau percutan ialah 50 km jam kuasa negatif 2. Kalau terdapat percutan ialah negatif 20 km jam kuasa negatif 2, maksudnya ialah nia percutan ialah 20 km jam kuasa 2. Yang sama, bila percutannya negatif, maksudnya ialah nia percutan. Okay. Kereta bergerak dari A ke B dalam masa 40 minit. Jarak dari A ke B ialah 100 km. Kira laju kereta. Biasa laju kereta ialah jam. Dalam jam dan kilometer, maka kena tukar ke minit, dari minit kepada jam. Kalau nak baca dengan teliti, kena tekan butang pause untuk baca. Okay. Okay. Tukar minit kepada jam, guna bahagi dalam pecahan. Okay. 40 minit ialah 40 minit bagi dan 60 jam, iaitu sama dengan 23 jam. Kelaju ialah jarak bermasa. Jarak ialah 100 km. So bagi dengan 23 jam. So jawapan ialah 150 km sejam. Okey. Cuma mengambil masa 4 minit untuk berlari dari A ke B, di mana jaraknya 500 meter. Kira laju John. Laju yang 500 bagi 4, iaitu 125 meter seminit. Meter seminit. Kalau nak tukar meter seminit kepada kilometer sejam, okay, cara macam ni. Tukar meter ke km bagi 1000. Tukar minit tukar jam bagi 60. So, macam 125 bagi dan 1000 dan bagi dan 60. So, jawapannya 7.5 km sejam.
bermaksudnya 125 per 1000 darab dengan 60, kerana pecahan tidak ada bahagi. Perlu tukar kepada darab dan terbalikkan pecahan yang kedua. Jadi 1/60 jadikan darab dengan 60. Graf dengan laju seragam. Ada dua jenis graf. Satu graf laju jarak, satu jarak masa. Kalau laju seragam, dia garis jadi seperti ini. Dua jenis graf yang berlainan. Purata laju ialah jumlah jarak bagi dan jumlah masa. Ingat, jumlah masa termasuk masa yang berhenti atau berehat. Okay. Ada bertolak dari A ke B berpukul 8 pagi. Jarak dari A ke B ialah 180 km. Dia tiba pada tempat rehat pukul 9, rehat selama 20 minit dan teruskan perjalanan. Tiba pada tempat B dalam 40 minit. Cari purata laju. Ingat, purata laju masa nombor termasuk masa rehat. Okay. Masa A ke tempat rehat ialah 1 jam. Pukul 8 ke 9, 1 jam. So, dia rehat selama 20 minit. Masa dari rehat ke tempat B ialah 40 minit lagi. Jumlah masa ialah 1 jam campur dengan 60 minit. So, jadi jumlah masa ialah 2 jam. Berat laju ialah jumlah jarak bagi dan jumlah masa. So, jumlah jarak ialah 100 km. Jumlah masa ialah 2 jam. So, jawapan ialah 90 km sejam. Ini cara untuk cari purata laju. Okay, terima kasih.